Siapa dia letak ni? Kakaknya. Nak tengok mesej Telegram je. Apa kerja dia ni? Oh. Salam. Ada budak. Letak pijak awak tak seronok. Tag guru viral. Alamak. Pijak apa dia letak ni? Kat guru viral. Kakaknya. Macam mana? Relax bang, jangan gelabah. Mau tak gelabah? Sekali orang face swap muka aku ni. Macam mana? Malu tau. Macam mana nak buat? Relax bang. Abang ada klik apa-apa link? Oh. Belum lagi lah klik. Dia pun tak ada bagi apa-apa. Tak ada apa-apa bagi link kan? Kalau macam tu okey lah bang. Ni scammer nak hack akaun abang. Kalau macam tu. Nak buat macam mana? Kalau macam tu abang tak payah risau dulu lah. Abang block je dulu kawan abang tu. Oh, block dululah kan? Habis tu kalau kawan tu pula macam mana? Dia kena keluar dulu lah daripada akaun Telegram dia yang ada. Kecuali yang ni handphone tu lah. Tak faham, tolong tunjuk kan? Okey, mula-mula pergi kat setting cari yang ni bang. Nanti ada privacy and security. Klik kat situ. Nanti keluar macam ni bentuk dia. Tekan yang devices tu eh. Okey, dah lepas tu pilih ni terminate all other session eh. Macam mana? Dapat sesuatu. Ke sesiapa yang menggunakan aplikasi Telegram jangan klik apa-apa link yang mencurigakan. Walaupun datangnya daripada kawan kita sendiri. Sebab kita tak tahu mungkin kawan tu sendiri pun kena hack. Macam yang terjadi pada saya lah. Apapun, jangan panik. Cuba buat macam yang saya tunjuk tadi. Kalau tak boleh juga, barulah kita cari cara yang lain. Rasa bermanfaat, kongsikanlah. Kalau tak bermanfaat, boleh dislike. Saya Zul Zarizi.